tajuk sekejap ni ya. Dapur yang memasak pun ada tukar dapur baru. Kalau dapur nak tukar dapur baru boleh tukar kat sini. Fridge kecil pun ada. Mesin basuh pun ada berbagai-bagai fashion. Yang ribu pun ada, yang ratus pun ada. Yang ni 1,000 lebih je. Table buffet. Marvelous, yo. Did it? I didn't look at